Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera ladies and gentlemen, abang kakak, nakama-nakama semua. Alright, so sekarang ini Marvel Entertainment telah pun keluarkan satu official trailer untuk movie mereka yang terbaru, iaitu Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3. So saya pun dah tak sabar nak tengok apa yang berlaku dalam Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3 ini. So tanpa buang masa, jom kita teruskan dengan reaction saya kepada Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3 official trailer. Alright, so dia mulakan dengan Marvel Studios. Selalunya dia macam dekat tengah. Okay, dia macam kat tengah macam tu eh. Tapi kita dapat tengok tadi ada Quill. Eh? Oh. Ui. Ui. Aduh, Drax. Oh. What? Adam Warlock. Wow. So ladies and gentlemen, itulah dia reaction saya kepada Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3 official trailer. So macam mana? Apa pendapat korang tentang Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3 official trailer ni? Korang boleh tinggalkan pendapat korang dekat bawah. Macam biasa, kalau saya ada tersalah fakta, korang boleh komen fakta yang betul kat bawah. Dan kalau ada benda yang korang nak tambah, korang boleh tambah dekat bawah. Kita jumpa lagi dalam the next video. Assalamualaikum. Bye-bye.